datuk yang dipertua untuk makluman ahli-ahli yang berhormat ringgit serta kebanyakan wang utama utama dan serantau secara amnya berada pada trend merosot disebabkan oleh pengukuhan dolar Amerika Syarikat berikutan data ekonomi Amerika Syarikat yang bertambah baik dan jangkaan kenaikan kadar faedah ketidaktentuan perkembangan ekonomi di Greece dan kebimbangan terhadap kelembapan ekonomi negara China serta penurunan yuan turut menjejaskan prestasi mata wang serantau. Tambahan pula, ringgit mengalami penurunan disebabkan juga oleh kejatuhan harga komoditi dunia dan faktor tempatan. Ekonomi Malaysia kekal kukuh walaupun dalam persekitaran luar yang tidak menentu termasuk kejatuhan harga minyak mentah dunia, volatiliti pasaran kewangan serta kelembapan ekonomi serantau yang memberi kesan kepada ekonomi negara. Dalam tempoh separuh pertama 2015, ekonomi negara mencatat pertumbuhan KDNK sebanyak 53% disokong oleh pengukuhan permintaan domestik terutamanya perbelanjaan sektor swasta. Ekonomi Malaysia pada tahun 2015 Dijangka mencatat pertumbuhan dalam lingkungan 4.5% hingga 5.5% disokong oleh aktiviti domestik ekonomi domestik yang berdaya tahan. Menurut Tabung Kewangan Antarabangsa IMF, mereka menjangkakan Malaysia akan mencatat KDNK sebenar sebanyak 4.7% bagi tahun 2015. Dengan mengambil kira keadaan semasa kerajaan mengambil langkah untuk mengurangi dan mengurangkan impak global kepada ekonomi sebenar negara. Antara langkah-langkah tersebut termasuk nombor satu, mengadakan skim jaminan modal kerja sebanyak 5 bilion disediakan bagi membantu perusahaan kecil dan sederhana PKS dalam sektor perkhidmatan dan RM2 bilion disediakan bagi sektor-sektor yang lain. Nombor 2 pengecualian duti import akan diberi kepada 90 baris tarif yang terdiri daripada alat ganti, bahan guna habis dan peralatan penyelidikan yang tidak dikeluarkan dalam negara khusus untuk sektor perkilangan sehingga ekonomi global pulih. Pengecualian ini memberi manfaat kepada 900 buah syarikat pengilang yang akan menikmati penjematan kos operasi antara 100,000 hingga 500,000. Bagi sektor pelancongan, kerajaan akan menambah peruntukan 80 juta bagi memperhebat aktiviti promosi di pasaran terpilih seperti ASEAN, negara China dan India. Ekonomi atau usaha mentransformasi ekonomi untuk memperbagaikan dan memastikan kebergantungan kepada sektor-sektor tertentu dapat dikurangkan akan diteruskan. Kalau kita lihat, sektor komoditi ini hanya menyumbang sebanyak 18% daripada KDNK Malaysia. Selain daripada itu, Bank Negara, Suruhanjaya Security dan agensi lain juga telah melaksanakan inisiatif-inisiatif untuk membangunkan pasaran modal, pasaran bond tempatan, Contohnya, telah berkembang daripada 73.3% daripada KDNK pada tahun 2000 kepada 95.3% daripada KDNK pada suku kedua 2015. Pasaran bond Malaysia juga kini merupakan antara pasaran bond terbesar di rantau Asia selepas Korea dan Jepun. Melalui pasaran bond, dalam mata wang tempatan yang aktif ini, ...juga telah membantu memastikan atau merungangkan risiko dedahan terhadap pergerakan mata wang berada pada tahap yang minimum. Pelaksanaan juga adalah mengenai penubuhan dan pelaksanaan cadangan daripada Majlis Ekspor Negara disegerakan. Selain daripada itu, setakat Jun 2015... Malaysia merupakan pengeksport bersih modal di mana pelaburan langsung di luar negara adalah berjumlah sebanyak 522 bilion berbanding dengan pelaburan langsung asing berjumlah 477 bilion. Bagi memastikan kestabilan pasaran-pasaran kewangan GLC dan syarikat pelaburan, pelaburan berkaitan kerajaan GLIC adalah digalakkan menzahirkan keuntungan pelaburan mereka di luar negara untuk dilaburkan di dalam negeri dalam projek yang mempunyai nilai peganda yang tinggi. Syarikat swasta Malaysia juga digesa untuk mengambil tindakan atau langkah yang serupa. Pengaktifan semula value cap dengan dana sebanyak 20 bilion. Selain daripada itu, kerajaan juga telah menubuhkan jawatan kuasa khas ekonomi pada 20 Ogos yang terus melapor kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan jawatan kuasa khas ekonomi ini akan mempertimbangkan perancangan serta merta dan jangka sederhana bagi mengukuhkan lagi asas ekonomi Malaysia. Ini termasuk isu semasa seperti nilai ringgit meyakinkan atau mengekalkan kestabilan pasaran kewangan serta mengukuhkan keyakinan dalam pasaran modal. Sekian terima kasih. Ya, putatan. Terima kasih. Datuk Yang Dipertua. Terima kasih juga saya ucapkan kepada Menteri yang telah menjawab uh, soalan saya yang langkah-langkah untuk uh, menstabilkan. Tapi apa yang saya dengar jawapan Menteri yang tidak memberi seberang keyakinan kepada rakyat kita selain daripada mensubsidi di sini membantu kita punya bajet mungkin tidak begitu mampu uh, atas cadangan yang berhormat menteri tadi ya soalan tambahan saya ya soalan tambahan saya bagaimana kita memperjelaskan isu ini yang amat serius kepada rakyat kita ini belum dijawab bukan dimain dipolitikan oleh pihak pembangkang terutama sekali bagan semalam. Yang mana kononnya MPB ini adalah satu puncak pemerosatan nilai ringgit kita dan pagi tadi Menteri MITI telah memperjelaskan juga bahawa pelaburan kita di luar lebih daripada pelaburan asing di negara kita. Ya. Jadi adakah menteri bersetuju dengan saya bahawa TPP ini akan juga satu-satunya langkah untuk uh, menstabilkan ringgit kita dengan dibandingkan dengan uh, dolar Amerika. soalan jawablah apa Terima kasih atas. Ini bagat kau politikan pasal apa? Terima kasih atas. Ini mengilukan rakyat. Ya. Terima kasih atas soalan tambahan. Uh, dari segi maklumat ni kebanyakan disampaikan melalui media massa dan juga oleh kebanyakan menteri atau timbalan menteri apabila uh, mendapat soalan-soalan daripada pemberita. Maka isu atau dari segi maklumat mengapa uh, nilai mata wang ringgit menghadapi boleh dikatakan penurunan juga diperjelaskan oleh kebanyakan daripada kabinet-kabinet menteri. Nombor dua dari segi isu yang dikatakan dari segi keadaan ekonomi negara kita. Sebenarnya pada permulaan terdapat keraguan atau boleh dikatakan kebimbangan apabila harga komoditi menurun sama ada dari segi imbangan dagangan negara kita masih menjadi positif dan sehingga sekarang pada bulan Ogos baru-baru ini boleh dikatakan imbangan positif kita adalah masih sehat pada 10 bilion untuk tahun lepas dari 2014 Januari hingga Ogos imbangan dagangan positif kita adalah sebanyak 52 bilion dan untuk tahun ini adalah sebanyak 54 bilion. Maka dia melihat ada trend yang positif yang penting untuk terus mengukuhkan nilai ringgit. Dan TPPA tentu akan menolong dari segi untuk menolong kita dari segi ekspor dan juga untuk mengeluaskan dari segi pasaran-pasaran untuk peniaga atau industri-industri kita. Dari segi pelabur asing, kita juga melihat masih kekal dari segi keyakinan terhadap negara kita. Untuk tahun ini bagi suku tahun pertama atau separuh tahun dari Januari hingga Jun, kita telah menarik pelaburan sebanyak 22 bilion dari segi FDI dan tahun lepas adalah sebanyak 17 bilion. Ini adalah peningkatan sebanyak 25%. Walaupun trend-trend ini ada positif, memang dari segi keraguan rakyat terhadap penurunan ringgit tentu akan dilihat dan dikaji dan tentu akan ada pengumuman yang positif pada bajet yang akan datang. Sekian terima kasih. Ya, tu. Ibu Barat. Ya. Terima kasih ya, uh, Datuk Dr. Datuk Dr. Abdullah, jadi jawapan uh, Timbal Menteri nampaknya uh, kerajaan belum belajar lagi. Apa apa yang mereka mengatakan adalah dalam sistem denial syndrome. Denial syndrome. Yang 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 mustahaknya adalah masalah dengan 1MDB yang menjadi uh, masalah yang terutama yang menyebabkan ya seperti yang dikatakan oleh bank negara, Bank Negara yang yang masalah yang pertama itu adalah yang khusus ni yang yang sangat uh, berkenaan. Saya saya nak petik apa yang dikatakan oleh uh, Moody's Investors Service. dengan izin. Malaysian ringgit depreciation ini tidak langsung di uh, uh, dikatakan atau diambil kira semasa dijawab oleh Yang Berhormat Perdana Menteri. Malaysian ringgit depreciation. We see the ringgit depreciation as a symptom of declining export revenues, capital outflows and worsening investor sentiment towards Malaysia. Bukankah ini asasnya? Dan satu di antaranya adalah 1MDB dan berkaitan dengannya adalah terlampau terlampau uh, peminja, p -p pinjaman negara ini it has already hit the ceiling dan ini pengakuan tidak ada tidak ada uh, uh, cara untuk mengatasi masalah tersebut dan akhir sekali tuan putera ini saya difahamkan kita ini sedang mencetak wang we are creating money out of thin air productivity out of thin air mem untuk mem mempercayakan Uh, uh, the perception dalam rakyat, adakah ini betul dan apakah tindakan yang diambil kepada perkara-perkara yang telah dibangkitkan ke oleh satu uh, investor uh, yang independen dalam negara ini? Dan uh, saya khawatir kalau tidak mengatasi masalah ini, ini akan menjadi it is possible for dollar ringgit to go in uncharted territory. Ini adalah satu uh, amaran kepada kerajaan. Yeah. Huh? We'll go to uncharted Kerana harga barang naik. Macam mana? Mengatasi masalah Betul. Ini. ini Kalau itu adalah ini jawapan Bina persoalan daripada Poh Barat ini Sengaja politikan Untuk mengambil mileage kepada DAP Terima kasih Ke atas soalan tambahan Saya harap yang berhormat Jangan uh, Begitu emosi Dari segi Dari segi Realistic. apa yang berlaku Penurunan kadar mata wang bukan sahaja Di Malaysia dia dialami oleh 120 buah negara. Nombor satu. Nombor dua, semalam. Ringgit Malaysia ingin detail pun turun. Banding yang berhormat Jeli juga telah memperkatakan bahawa dengan kita turun. Banding dengan US dollar pun turun. So what you talking about?